So moving on. Okay. Okay. Battery. Okay. Tak tunjuk dulu content dia. Okay. Let's cakap pasal battery. Apa yang you fikir? Ha? The literal battery. Tak apa. That's the joke. Okay. Battery tu kan. Okay. Tapi in law, kita ada something else lah when it comes to battery. Okay. So battery ni, dia dua meaning lah. Satu battery tu, yang meaning kedua, battery adalah pukul. That is battery. Ataupun kalau tak tahu lah, sebenarnya orang macam dia selalu baca novel ke ataupun tengok movie kan, macam he's being battered by that guy, contoh lah. Okay. So, battered tu adalah battery lah, root word dia. Battered kan dipukul kan. So battery tu adalah pukul. Okay. Ataupun dalam kalau ikut buku, intentional and direct application of force to another person without that person consent. Pukul lah kan, dengan kata lain. Okay. So okay, battery, pukul. Okay. So itu yang orang selalu silap kan. Orang selalu ingat assault tu pukul. Tak, assault tu nak pukul. Battery is pukul. So kalau dia kata, contoh dia kata, aku nak tumbuk kau. Lepas tu dia tumbuk. So dua-dua lah. Dia ada assault dan battery. Usually assault and battery akan bergerak seiringan lah bila dalam court. Sebab kalau tak ada, usually orang akan assault dulu. Sebab dia akan ugut dulu, threaten dulu, baru dia pukul. Okay. Tapi boleh juga dia pukul je, tak cakap apa-apa. Okay. So, kita tengok dulu battery. Okay. Battery is pukul. Macam kata tadi, dia punya magic number is 443 kan. So, tadi itu 4. This one pun ada 4 elements juga. So, mental state, blah-blah. Okay, kita akan terus lah. Okay. So, the first one is mental state of the defendant. Macam familiar kan, sebab benda sama. Yang tadi pun assault pun, the first element is mental state of the defendant. Yang ni pun mental state. Macam saya kata tadi, mental state is not about dia punya kewarasan dia. Mental state adalah intention. Okay. So someone tu, the defendant must have applied the force with intention. Dia mesti ada niat dia nak pukul tu. Okay. So macam so boleh jadi tak ada intention. Nanti kita akan tengok satu case yang dia tak ada intention pun tapi ter-apply force. Okay. No violence is necessary. Any physical contact with the body of the plaintiff or his clothing is sufficient to constitute force. Okay. Maksudnya macam sebenarnya sentuh pun could constitute to battery. Tak perlu sakit pun. Tersentuh, bukan taklah tersentuh sebab tak niat kan. Tapi kalau dia sentuh dengan sengaja kan, boleh constitute to battery. Contoh bagi satu contoh menarik lah kan. Katalah tangan you ada masalah. So tak boleh disentuh lah. Kalau sentuh, nanti akan menyebabkan masalah lain lah. Ataupun tulang rapuh ke apa-apa contohnya kan. Kalau tak ada orang, dia datang, dia tepuk. Dia tepuk bahu you kan. Memang sesuatu you memang sakit. Bapak lah kan. Yang pun koyak. Okay, so tu pun boleh. Ni constitute tu battery lah. Walaupun sentuh pun boleh. Nanti kita tengok kes yang macam bukan bergaduh pun, tak ada niat jahat ke apa, tapi dia ada niat. So dia constitute tu battery. Okay. Although the general rule is that intention relates to the direct act of the defendant, the doctrine of transferred intent widen the scope and the meaning of intention, thereby extending the possibility of liability of the defendant. Maksudnya sekarang ni, dia punya intention dia tu, maksudnya macam tadi lah, tak semestinya violence lah. Dia, asalkan dia ada intention, you can prove tu. You can prove battery. Okay. So kita akan tengok satu case iaitu Scott against Shepherd. In this case, a lighted squib. Okay, squib kan. Mesti tak pernah dengar squib. Okay, squib ni mercun. Okay, tapi kenapa nama dia squib? Sebab tengoklah zaman bila kan, 1773 memang dah lama lah. Zaman dulu adalah squib. Zaman sekarang kita guna fireworks lah kan. Okay, so a lighted squib was thrown by the defendant into an open market area. A, they pick up and threw it upon B, who then pick it up and threw it away. Tapi the squib tu hit plaintiff whereupon it burst into flame. Okay.
the defendant was liable even though his gesture was not directly affected plaintiff. Okay. Okay, and then they further explain A and B reacted for their safety, so they did not have the intention to commit the act. Okay. Okay. So sekarang ni one might argue yang kata macam B ni yang salah. Sebab bila B, okay, dia macam ni. Nak explain secara analoginya kan. Defendant, shepherd ni lah. Shepherd ni dia baling mercun kat pasar. Orang tengah ramai ni dia pergi baling. Lepas tu ada orang yang pertama is A lah. Dia ambil, dia baling lah lagi sebab dia nak selamatkan diri dia kan. Lepas tu jatuh depan B. B pun ambil, dia pun baling lah kan nak selamatkan diri dia. Tapi bila benda tu terbang, bila benda tu tengah terbang, dia terkena plaintiff, meletup. Plaintiff is Scott. So Scott ni dah luka lah kan kena tu. Okay. So one might argue that B is liable sebab B yang baling dekat Scott, betul tak? Technically, kan? Tapi sebenarnya tak. Sebab the real person yang ada intention untuk baling benda tu is shepherd. Nampak ni? Was thrown by the defendant. A lighted squib was thrown by the defendant. So in the first place, defendant yang started benda tu. So defendant yang ada intention to hurt somebody by throwing that merchant, that squib lah. So sekarang ni, okay, sebab so A dengan B ni reacted for their safety lah. Kalau dia orang biar merchant depan dia orang, betul lah kan? So bahaya. So defendant yang liable. A dengan B, dia orang tak liable. Okay, sebab yang the real intention falls under the plaintiff, which is Scott yang under defendant, which is shepherd yang started this whole commotion lah. Okay. So itu is about the intention. Okay. Yang kedua, defendant's act was under his control. Okay. Ini yang kita kata yang I cakap tadi, whereby dia tak ada intention lah, in a way. Okay. Maksudnya adalah okay. Defendant act ni mesti atas kehendak dia sendiri ataupun under his control. Satu yang kehendak tu intention lah, tapi under his control tu maksudnya dia ada kawal, dia boleh kawal sesuatu tu. Kalau dia tak boleh kawal, dia tak bersalah. Okay. The defendant's act must be done voluntarily. Dia sendiri yang nak buat. Dia ada kontrol benda tu. Maksudnya dia ada kontrol tu, dia boleh buat atau dia tak boleh buat, itu atas diri dia sendiri. Tak ada orang lain yang interfere. So kita tengok case yang tak ada kontrol. Contohnya Gibbons against Pepper. Ini pun popular case. Okay. So Gibbons against Pepper ni, Pepper ni dia tengah naik kuda. Lepas tu ada orang datang kat kuda dia, tepuk belakang kuda dia. Dia punya punggung kuda dia lah kan. Bila orang tu tepuk, kuda tu dia bolt. Bolt tu dia macam dia bukan lari sebenarnya. Dia macam dia henjut kaki dia ke belakang. Dia macam tendang ke belakang. Itu bolting. Okay. So bila kuda tu bolt, dia tendang kaki dia ke belakang. Biasa kalau tengok cerita macam kartun ke apa kan, kadang-kadang kuda tu dia macam tendang kaki dia ke belakang tapi dia tak lari pun. That is bolting. So bila dia tendang kaki dia mesti terkejut kan. So dia tendang kaki dia ke belakang, kuda tu. Kaki dia tu terlanggar plaintiff. Okay. In this case, defendant tu, which is Pepper, dia tak boleh kawal benda tu. Sebab satu, bukan dia yang tepuk kuda tu. Satu. Kedua, kalaulah kata dia tak ada orang tepuk pun and kuda tu tiba-tiba bolting atau bolting kan dalam kes ni, plaintiff still akan kena. Maksudnya kuda tu nak bolt ke tak bolt, itu atas intention kuda tu, bukan intention dia. Macam tu lah. Dia tak boleh nak kawal lah kuda tu. Macam tu. Kuda kan besar. So in this circumstances memang dia tak boleh kawal. Memanglah dia boleh kawal directly kuda tu. Untuk berjalan memanglah boleh. Tapi untuk bila kuda tu tiba-tiba terkejut ke apa, benda tu bukan atas niat dia kan. So membuktikan bahawa defendant ni, which is Pepper, dia tak ada control atas kuda tu. Buat ketika kuda tu bolting. So that's why he was not liable.
Sebab the act of the horse bolting was outside his control. Dia tak boleh kawal benda tu. Benda tu macam benda nak jadi, jadilah macam tu lah. Bukannya dia berniat nak buat dan dia boleh kawal benda tu. Okay. So and then number 3 is physical contact. Okay. Physical contact ni kalau nak ingat ingat Star Wars. Sebab Star Wars je benda ni tak applicable. Sebab tengok tak Star Wars? Tak minat. Tak minat tapi tahu lah kan. Okay, I tak tengok sangat pun tapi tahu lah. So kalau dia our inside joke lah kan waktu kat Sasi dulu, kan Star Wars kan dia Jedi, dia boleh cekik orang dari jauh kan. Okay, so tak ada physical contact tapi orang tu terseksa kan. Okay, tapi in battery mesti kena ada physical contact, mesti ada contact lah. Kalau kat sini tulis contact tu tak kisah berbadan ke atau pada baju pun boleh qualify as contact. Contohnya kita datang kat orang tu, kojakkan baju dia kan, dia tak sakit pun dan dia tak kena pukul ke apa-apa, tak sentuh pun kulit dia kan, tapi kita kojakkan baju dia, that is a physical contact. Okay, contoh kita tengok case Collins against Wilcock. Okay, the fact a police officer had a woman with the intention of temporarily detaining her. The contact was hostile as the police officer did not have the authority to detain her. Okay, so okay, kenapa apa yang hostile dan whatsoever ni kan? Okay, so dalam kes ni polis tu detain dia dan dia macam okay, tapi dia macam kes ni pening sikit lah. Okay, sebab bila polis detain dia macam ada kita kata macam ada a commotion sikit lah dalam kes ni. So antara polis dengan juga perempuan tu. Okay, tapi polis tu nak tahan dia, tapi perempuan tu macam yelah, dia macam bergelut sikit lah kan, dia tak nak lah dia ditahan. So memang ada physical contact lah in this case. Okay, so physical contact ada, then at the same time polis tu tak ada kuasa pun untuk tahan dia sebenarnya. So that's why polis tu salah. Bukan satu sebab dia memang dah silap dari segi undang-undang lah, dia tak ada kuasa pun nak tahan perempuan tu tapi dia ditahan. Kedua, there was a contact sebab ada macam pergelutan sikit kan. Okay. Okay. So mesti ada physical contact. Rasanya akan ada satu lagi. Okay. Ini without plaintiff consent. Okay. Ini last element. Okay. Tapi logik lah sekejap. By the way, yang pasalnya logik lah kan. Kalau kita pukul orang, mestilah kena sentuh lah kan. Okay. So last kali, without plaintiff consent. Okay, kenapa consent ni penting? Okay, consent ni penting sebab kalau kata kan, I beri contoh yang general lah kan. Kalau kita main boxing kan, for sure I akan pukul my opponent. Takkanlah dia takkan kena pukul sebab if I punch my opponent, I will get marks to win the competition kan. So, meaning to say, both my opponent and I, we have consented to be battered in that particular competition. Contohlah. So ada consent. Ataupun karate ke silat ke whatsoever lah. Anything yang related to pukul-pukul yang ada consent digunakan. Tapi dia this specific topic ni about consent ni, when it comes to pukul-pukul dan sebagainya, ada satu prinsipal dalam law kita panggil voluntary non-fit injuria. Maksudnya pukul tu telah dikonsentkan. Contohlah, kita consent untuk dipukul. Dikena pukul lah macam tu. Tapi dalam principal battery, dia mesti plaintiff tak consent lah benda tu. Kenapa? So kalau plaintiff consent, dia macam cerita boxing tadi. Kalau plaintiff tak consent, dia kena pukul, dia dianiaya lah kan. Okay. So dalam case Nash against Sheen, okay, the facts adalah, facts dia agak menarik juga. Okay. So sekarang ni, plaintiff dia pergi salon ataupun salon nak buat rambut dia. Lepas tu, defendant ni, Sheen ni lah kan, Nash dia pergi dah salon nak buat rambut dia. Lepas tu Sheen ni, dia pergi guna tone rinse tau. Tapi dia tak tanya plaintiff pun, nak boleh tak dia nak letak tone rinse ni kan. Tapi dia tak ada consent lah kan. Okay. So disebabkan dia guna tone rinse tu, plaintiff ni develop some skin complication.
due to adverse reaction to the tone rinse. Mungkin dia sensitive skin or something lah kan. So sekarang ni membuktikan bahawa consent is kalau plaintiff tu tak consent benda tu, that is battery. Itu je lah yang dia nak buktikan sebenarnya. Okay. So, okay, and another case adalah Hiong against Wong, Siew, Gieu. Dan dalam kes ni adalah defendant was liable for battery for scratching the plaintiff face and hitting her due to her jealousy of plaintiff friendship with her husband. Okay. Definitely ada battery lah, dia dah scratch si muka kawan tu kan. Okay, sini just nak buktikan pasal consent je lah. Okay. But case ni this case is sufficient untuk prove plaintiff consent. Yang penting plaintiff tak consent benda tu. Untuk prove battery. Kalau plaintiff consent, so benda tu bukan battery lah. Macam tu. Okay. So before kita tengok differences ni, kita akan conclude battery. Okay. For battery, dia ada 4 elements. And for battery, dia tak ada objective test. Dia tak ada reasonable man or whatsoever. Dia fairly straightforward. Satu, kena ada intention.